Oleh yang demikian, kejayaan beliau kelak insya-Allah kita doakan. Namun selepas kembalinya beliau, kita mahu supaya pengiktirafan oleh kerajaan diberikan kepada beliau sekembalinya beliau ke negara kita dengan selamat insya-Allah. Namanya kumpulan anak-anak muda yang berada dalam kumpulan TN50, dan kita harap apa yang telah dilontarkan oleh Yang Amat Berhormatkan Menteri untuk menjadikan Malaysia di dalam kedudukan 20 negara yang teratas di dalam semua bidang, maka bidang penerokaan dan juga sukan lasak seperti yang dilakukan oleh Dara Mukarrabin ini, kita sama-sama mendoakan beliau. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhalu bil qara tarju bil qurab wa tutabihu wa ijmatuna al dirawahib wa husnul khawatim wa istisqal ghamam bi wajhihi al karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa na'asin bi ala li kulli ma'lumilak. اللهم افتح علينا حكمتك وانصر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم تقبل منا دعاءنا وصلاتنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا برحمتك يا أرحم الراحمين، خصوصا إلى مقربين مفتردين في النجاح يا الله يا رحمن يا رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وهداك المبرور يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. Dengan ini saya meresmikan program ekspedisi saudara Mukarrabin.